tahu kenapa, kena tengok video ni sampai habis. So, belakang rumah ada kerusi, ada tempat BBQ. Air dia deras tak? Dah gila. Kolam pun dah kotor sebab air dia naik malam. Apa tak tahu rumah apa? Tak tahu rumah apa, tapi rumah ni belakang dia ada air-air. Dikelilingi dengan air. Tapi saya boleh jalan lah sebab ada jambatan kat sini. Rumah dia dua tingkat tu. Ha. Ada lili kat dia watau dia rancur kat. Man, keluar dancer nampak tak? Kau nampak keluar dancer? Apa tu? Flamingo? Apa? Oh, ayam. Benar. Ayam dengan berak. Berak. Ada campur. Anak ayam. Tu anak burung. Kembangkan tu. Sebab dia tahu ada orang juga, dia kembangkan dia begitu. Wah, untuk? Ada dia nak tarik perhatian. Wah, si dia cantik gila. Ini bosa. Tak tu. Wah. Tak boleh je. Ah, tu batu. Ya, ada. Burung apa tu? Burung merak. Macam zoo. Sebab ada angsa, ada burung, ada ayam. Tu burung apa? Ada kuda. Dia tengah pusat-pusat tu burung. Ada mana? Ada pusat-pusat. Yang tu ayam lah. Atas tu. Yalah. Dekat atas siang. Bukan burung, bukan ayam lah. Nanti dia jalan tu. Apa tu? Macam burung. Burung gagak. Tak. Tengok. Wah. Cantik. Dia lagi cantik. Tengok. Tapi atas tu paling cantik. Saya ayam dia. Teman. Tu burung merak. Ayam gila. Yang cantik tu burung merak. Ah, angsa. Kata dengar. Angsa ada angsa hitam. Mana? Apa tu? Angsa putih. Angsa macam tak pernah tengok angsa. Yang sini pun perlu angsa hitam. Jangan jam. Sini jam. Sini jam perlu angsa hitam. Ini angsa palsu. Wah. You guys, tengok ni. It's so beautiful. Let's go get a breakfast first. So, nah. Dah sabarnya nak memancing. I'm so excited. Sinilah.
kalau itu dewan. This is dewan. Dewan. Dewan in English word eh. Tak boleh mandi sebab sungai dia. Nak mandi sungai pun tak boleh. Air dia laju gila. Very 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 dangerous. What is that? Apa tu? Apa tu? Tebalnya. What is that? Angsa? Mana tengok buaya tak? Buaya? Ah, tu. Apa tu? Mana? Ni. Sama lah. Itu buaya betul ke? Ha. Baik tu. Jom, jom. Jom. Ha, dah. Best Alia. Best. Ni tolak. Tolak. Dah nak kuat eh. Lama sangat Papa nak ajak main sungai eh. Alah, Malung dah angkat muka dia. Malung dah matikan pun dia angkat muka. Dahlah, nanti petang sekejap. Afiq. Afiq. Abang letak tu. Dia dah lepas nampak. Nampak. Dia dah lepas. Dahlah. Sakit tangan Papa. Ah. Ada muka.